Amin. Pastori, tahu makan je, bukannya nak tolong kita orang masak. Alai budak ni, bajetlah anak-anak siap orang. Betul lah cakap Zara, kau ni every time biasanya asyik main game je. Bila time azan, kau keluar kau makan. Memang tugas perempuan pun kan masak. Laki relax ke? Kau kena belajar masak ke, Peng? Perempuan zaman sekarang, kau ingat semua pandai masak ke? Ha, betul. Nanti bila kau dah kahwin, kau kena masak sendiri. Oh, macam tu eh. Habis tu ni siapa masak? Kakak agak masak kan? Kau ingat ni aku masak ke? Ni, grab food. Grab food? Ha, grab! Sampai bila kita nak jadi macam ni? Sampai bila kita tak pandai masak? Sampai bila kita nak jadi manusia tak berguna? Mulai hari ni Kepeng nak berubah. Ha! Esok lah Ramadan kan? Esok Kepeng akan masak untuk kita! Untuk berbuka! Sebelum korang sambung tengok video ni, jangan lupa untuk subscribe channel aku, okey? 1, 2, 3. Subscribe! Cun! Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Kepengza! Dalam segmen Kepeng Kitchen ni, kita akan masak spaghetti. Wow! Untuk berbuka. Yeah! So, kita akan masak spaghetti bolognese. Ni semua barang aku. So, apa yang first kita perlukan adalah... Hehehehe! Pakailah baju chef, baru gempak. Baju chef? Mana baju chef? Ni kain buruk baju chef. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Okay guys, so apa yang kita perlukan adalah spaghetti. Okay, untuk spaghetti ni aku beli Prego. Tak kisahlah spaghetti apa pun kau nak beli. Okay, Papa Alfredo lah. Tak, ini spaghetti ni. Oh, okay. Lepas tu kita ada bawang, okay, bawang. Ha, bawang besar, bawang kecil, bawang putih, bawang merah. Okay, lepas tu kita ada burger. Okay, burger ni untuk tambahlah, kasi daging sikit kan. Ha, lepas tu kita ada chicken ball. Ya, sebenarnya aku nak beli meatball, tapi meatball habis, so aku beli chicken ball. Dan yang paling penting adalah kuah, okey. Kuah kat sini kita ada Papa Albeno. Papa Alfredo. Papa Alfredo, lepas tu kita ada 2 kimball. Hai, stop lancing. Stop lancing. Bukan lancing. Laughing. Stop laughing. Okey. Untuk kuah ni, kenapa kita, mungkin mesti korang kita tanya-tanya. Kenapa ada 2 jenis kuah? Ada kimball, ada Papa Alfredo. Adalah Papa Kimball ke? Tak, bukan. Sebenarnya Papa Alfredo ni ada discount kat Giant dulu. So aku nak jimat duit, aku belilah Papa Alfredo sebab ada discount tu. So kita gabung. Ha. Okay, let's go. First kali kita nak rendam this boy. Let's go. Sebelum kita potong-potong yang lain, kita kena rendam ni dulu. Sebab apa? Yang ni dia lambat tau. Ha, lepas dah rendah ni baru kita boleh potong. Yeah. Okey, ini sementara menunggu air untuk rendam spaghetti. Okey, Kepeng tengah berangan. Wih, saya awi. Oh, astagfirullahalazim. Mama nampak marah ni. Air dah penuh, air dah penuh. Oh, air dah penuh. Yo, air dah penuh, guys. Okey, dah penuh. Air dah mendidih, baru letak spaghetti. Okey, sekarang ni daging burger ni kita potong kecil-kecil tau, bagi dia sebati dengan kuah. Okey guys, korang boleh guna daging kisar ataupun burger macam ni. Okay, tapi kali ni kita mix lah sebab tak cukup kan
Kedai tutup ah. Ataupun aku yang tak ada duit. Aduh, lambat ah nak buat macam ni. Potonglah. Tak siap dah macam ni. Ah, yang ni susah lagi tu ni. Okay guys, settle guys. Dah dikisar dah oleh Kepeng. Oh, dia tak cukup kisar lah. Tak cukup kisar gitu. Air dah mendidih. Kalau dah mendidih macam ni, baru kita boleh rendam. Untuk lelaki di luar sana yang bujang, tak tahu nak masak langsung, menyusahkan mak bapak, korang boleh try masak spaghetti. Sebab spaghetti ni senang gila nak masak. Just korang beli barang, kuah semua, dan korang masuk-masukkan je. Senang gila guys. Untuk perempuan-perempuan di sana. Wow, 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 apa terjadi? Amma! Apa yang berlaku? Aduh. Amma tu orang kata. Budak kecil dah mahu masak spaghetti lah. Tu. Hei, muka tak bersalah eh. Awak muka tak bersalah eh. Tak salah. Hei, kita sudah lambat. Yo, kita sudah lambat ni. Lagi berapa minit je ni nak buka. Okay. Oh, nice man. Sedikit tips lah. Kalau korang rendam spaghetti ni, kalau korang tak nak bagi dia melekat, korang kena taruh minyak. Okay, lepas taruh minyak, kita kena taruh sedikit garam lah. Bagi dia matang sikit. Kita nak potong bawang pula. Kasih secukup rasa. Woo! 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 Okay, kita potong betul-betul lah serius minyak. Struggle tu. Awak suka ke, Mak? Awak suka? Betul le? Haa, macam tu. Betul le? Ni dah potong-potong macam ni. Yelah, betul lah. Mana ada tu? Ya. Mana ada? Tak kasi kecil lah. Ya, potong lagi, potong lagi. Terbalik lah ni. Kecil tu. Tengok kan? Okey, okey. Okay. Aku tahu lah. Okey, okey. Oh. Yo guys, aku sibuk-sibuk rakam video, tengok-tengok. Ha. Kau tengok sendiri spaghetti, okey, yang ni okey kan. Rupanya bawah dia guys, ada hangus. Spaghetti bolognese hangus-hangus. Wow. Spaghetti pizza hangus gi. Bo hangus ni. Water park guys, hangus guys. Tapi ada yang okey kan, tapi cuba bau sikit. Ada rasa hangus sikit lah, ada bau hangus sikit lah. Mi tadi kita dah rebus, kita masih untuk masak-masak lah. Eh, tu dalam tu ada air. Tak makan cik ya? Tak. Ah, tak makan cik tu. NANI? Bapak dia. Tadi okey, jadi makan cik tak? Bos, dah. Oh guys, nampaknya chicken ball kita pun dah siap masak. Tapi nampaknya macam ada hangus-hangus sikit. Oh, ini memang resepi hangus lah. Wow. Okay, macam tu masak beef burger-burger. Yeah. Yo, burger pun dah nampak macam masak-masak sikit. Okay. Lepas tu kita terus taruh bawang lah. Itu dia. Burger dan bawang bergabung meletup. Let's go. Yang kuning-kuning ni kunyit tau. Sebab apa kuali ni first akak aku masak ayam. Atau aku tengok masak spaghetti. So spaghetti ni ada perisa kunyit sikit lah. Tak apa, kita buat kelainan. Bolognese kunyit.
Cili. Ha, aku lupa nak potong cili tadi. Kasih pedas sikit dalam berapa helai lah kita ambil. Berapa helai cili kita ambil. Yo, pedas guys. Pedas, pedas, pedas. Sementara kita tunggu yang ni tengah masak, kita terus masukkan kuah. Kali ni mesti jadi. Yeah. Okay guys, so kita mix perisa kimbal dan papak alfeno. Wow, korang boleh tengok pekat gila weh kuah dia. Gila sedap weh kuah dia. Sekarang kita punya ni, bola tu. Wow, okay. Dan ni kita dah boleh angkat dah ni. I'm the greatest chef, young chef in the world. Kita pandai bu. Asal tak pandai tu tumpah ke? Tak, ni memang style dia. Dia cakap lebih guys. Cameraman ni cakap lebih guys. Okay, sedap. Ini spaghetti yang paling sedap dalam dunia guys. Okay, tahu ah? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Gila lah. Ya. Pada dah nampak tu. Dah nampak weh. Mama dah marah dah. Aduh, yang fail tu. Jangan jatuh dulu, aku takut dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kain tu. Jangan kain jatuh. Kain tu kotor. Tak kena. Ini? Ni boleh lagi. Tak, boleh. Cili. Tak cili pula. Wow, cili rasa pedas sikit guys. Jadi samanya mah sikit kan. Tak payah janji lah. Kau suka berjanji tau, tapi kau tak tepati. Mana tak bengang? Tak payah janji terus. Shut up you! Dah siap dah, dah siap dah. Tahu sikit dah. Aling kat jari. Aduh.